go left, you right, go. Cease fire. Reload. Reload. Ready. Ready. Move. Moving. Moving. Move. Moving. Move. Moving. Move. Moving. Clear. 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 Reload. Ready? Ready. Okay, begin. Cease fire. Reload. Okay. Ready for moving move exercise. Eric, ready? I bet you base cover, Eric will retreat. And okay. Ready? I move first lah. I move first. You mau pakai radio ke? Jerit lah. Jerit lah. Jerit. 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 Ready? Okay, begin. Okay.
Okay, go. Okay. Should I let you repel? I'll try lagi. Go down. Inside the building. Okay. Okay, I got the door. Go. Wait. Moving. Clear and reload. Okay. Moving. Moving. There. Move. There. Okay, mission accomplished. Okay. Okay, yeah, got all the target. Try the... You wanna try repelling, Eric? Yeah. You know how to repel? Don't have a repelling option. Try the self-interaction. Okay, no. Don't have lah. Apa ada? Repelling. Sekejap. Okay. Okay, like this. Okay, sekarang you tekan interact dan fast loop. Okay, lepas fast rope. You tekan interact dan cari tu fast rope dan masuk itu fast rope. Yes. Okay. Oh, itu saja. Okay. Gadget, tekan J, tekan you punya interact card rope.
Right. Wah, barunya ya sistem ah. Aku guna fries. Dia ada include fries dari Ace. Oh, guna Ace ah. Guna Ace kena ni ah. Kena pakai track deploy room dulu. Cantik kan? Iyalah, cantik ah. Cantik ah. Cantik. Aku landing. Oh, landing. Lagi real lah. Itulah dia panggil fries. Juga Black Hawk pun macam tu. Black Hawk dia ada itu apa, ada satu macam beam akan keluar punya. Oh iya ke? Itu kat dinding kan. Dia ada satu batang akan keluar tau. Oh, let's go try. Let's go try. Okay, start hover, lagi kanan. Okay, start hovering. Boleh deploy fries tak? Sekejap lah. Ah, tu tengok boleh, batang boleh. Keluar kan. Boleh. Okay, so fast rope, fast rope lah bro. Okay, fast rope. Okay. Ya, betul. Okay lah. Bahaya sikit lah. On target lah. I nearly went off the side. Roof. Ya, tepi saja. Saya pun tak berani gerak. Now, dah turun. Okay, turun. So, ini fast rope automatic turun lah. Tak boleh hold lah. Fast rope tak boleh punya. Ini bukan repel mah, fast rope mah. Yalah. Ini tak boleh land no. Kita mesti turun. Turun. Boleh, sini. Oh, okay. Lagi rendah. Lagi. Sini, Rick. Lagi. Lagi. Hold. Macam mana naik bro? Just come. Oh yo. Tak boleh lah. I try lagi. Tak boleh oh. Depan. Oh. Okay, down. Nanti ya. You mau land lah. Oh, I land. Bagi tempat. You land. Ready. Okay.